Kejayaan lakonan pendakwah bebas, Puriz masih belum berakhir, apatah lagi kemenangan beliau menggenggam trofi gandingan serasi filem popular, Anugerah Bintang Popular BH ke-34 bersama pelakon wanita Wana Ali menerusi filem Ada Apa Dengan Dosa. Kemenangan pertamanya itu bukanlah penamat terhadap minat Puriz atau nama sebenarnya Muhammad Haris Muhammad Ismail dalam menceburi bidang seni lebih dalam. Tiada istilah permulaan atau penamat dalam dunia seni. Jika ada rezeki, saya tidak akan menolak untuk berlakon. Ditanya oleh pihak berita harian tentang keterbukaannya untuk berlakon di sisi isteri tercintanya Ilofa, beliau berpendapat tidak mempunyai sebarang masalah dan bersifat terbuka. Kini Puriz sudah bergelar sebagai seorang guru di sebuah sekolah menengah di Sri Petaling bagi mengajar murid tingkatan 1 dan 2. Guru sementara semenjak tahun lalu dan mengajar subjek bahasa Inggeris.